Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini DNPB, database nama perniagaan di Bandar Perdana Putra bersyarat di ZZ Enterprise. Hari ini nak memperkenalkan Char Kway Teow ZZ Enterprise dan dengan kicap yang istimewa. Sebab semua tahu pasal Kway Teow ni sebab kicap dia ya. So, kita tengok ya. Ah, itu dia. Char Kway Teow. Okey, satu pinggan berapa ringgit? RM6 lah. RM6 ya, tuan-tuan dan puan-puan, RM6. Spesial aja. Kalau yang special tu, biasalah kalau yang tahu yang special tu RM7. Tambah telur je. Ya. Okey, mudah saja untuk datang ke lokasi ZZ Enterprise jika nak Char Kway Teow, sate baung. Jadi kita pergi kepada Google Maps ya, ZZ Enterprise. Nak makan kepuk leko pun boleh. Kway Teow pun boleh. Dan begitu juga dengan sate. Di sini nama dia sate baung. Sate baung ya. Okey, kita bakarnya tak banyak sekarang ni. Ini dia sate baung. Sate baung pun ada kat sini. ZZ Enterprise banyak ya. Jadi tuan-tuan boleh datang ke ZZ Enterprise. Okey, saya siapkan itu nombor telefon ya. Kedua-dua nombor telefon. 011-707-29636. Okey, di Ahmad Zudi. Okey, 011-707-6679. Isteri beliau ya. Kak Cik Su. Dan kami juga memerlukan ejen sekarang ni. Ejen untuk kerepuk dan segala produk-produk yang ada di ZZ Enterprise. Boleh tengok ya, pencicah yang lada hitam ataupun lada sulah, ada sebuah lada sulah. Ini dia budu. So, ZZ Enterprise kan ni memerlukan apa ni, ejen untuk keropok keping dan keropok leko. Bagi mereka yang berniaga keropok leko, boleh hubungi ZZ Enterprise. Okay, sekian sahaja sekarang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.